Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bertemu lagi dengan saya Cikgu Wan Zamzarina binti Jalaluddin dalam kelas PDPR Bahasa Melayu tahun 4. Tema yang kelima, jati diri, patriotisme dan kewarganegaraan. Unit 15, Aku Anak Watan dalam tajuk Pasport Malaysia. Dalam standard pembelajaran 3.2.4. Dari segi standard kandungan 3.2 ini, kita akan menulis perkataan, frasa dan ayat yang bermakna. Dari segi standard pembelajaran 3.2.4 ini, kita akan menulis ayat dalam perenggan yang diimlak. Dari segi objektif, pada akhir pengajaran dan pembelajaran, murid dapat menulis ayat dalam 3 perenggan yang diimlakkan dengan betul. Dari segi kriteria kejayaan pula, murid dapat menulis ayat dalam 2 daripada 3 perenggan yang diimlakkan dengan betul secara individu. Tentu murid-murid sudah bersedia bersama buku teks masing-masing. Kamu boleh buka buku teks muka surat 103 dalam tajuk Pasport Malaysia. Baiklah murid-murid, ini ialah paparan teks yang terdapat di dalam buku teks Pasport Malaysia. Seperti biasa, kita akan membaca teks dan memahaminya. Ketika cikgu membaca, cikgu mahu kamu menggunakan jari telunjuk kamu untuk menunjuk setiap perkataan yang disebutkan. Kerana selepas ini, kamu perlu melakukan imlak teks. Cikgu akan pilih 2 perenggan di dalam teks ini secara rawak dan kamu perlu menulisnya di dalam buku tulis. Jadi pastikan ketika cikgu membaca, kamu menggunakan jari telunjuk untuk mengikut setiap perkataan-perkataan yang cikgu sebutkan. Sambil itu, kamu boleh melihat ejaan yang terpapar dalam teks yang kita baca. Okay, jelasnya murid-murid, kamu sudah bersedia? Kita akan baca teks ini bersama-sama. Pasport Malaysia. Zara dan rakan-rakannya merujuk maklumat tentang Pasport Malaysia. Setiap warga negara Malaysia berhak untuk memohon dokumen perjalanan sebelum keluar negara. Dokumen ini dikenali sebagai Pasport Malaysia. Pada pasport ini tertera nama negara Malaysia. Dokumen ini penting bagi perjalanan yang sah untuk seseorang keluar negara. Pengguna perlu memperbaharui pasport setiap 5 tahun sekali. Bahagian dalam pasport ini mempunyai maklumat pemilik seperti nama, warga negara, tarikh lahir, tempat lahir, nombor pasport dan nombor kad pengenalan. Selain itu, maklumat tentang jantina, tinggi, tarikh pasport dikeluarkan, tarikh tamat tempoh dan gambar turut dipamerkan. Pasport Malaysia mempunyai pelbagai ciri keselamatan. Antaranya termasuklah penggunaan chip, alur keselamatan berwarna dan cahaya ultraungu untuk mengesahkan ketulinannya. Pasport ini penting dibawa bersama-sama semasa melancong atau urusan kerja di luar negara. Pasport ini merupakan identiti kita sebagai rakyat Malaysia. Okay, kamu telah dengar bacaan daripada cikgu tentang Pasport Malaysia. Ya, ini tentang Zara dan rakan-rakannya telah merujuk ataupun mencari maklumat tentang Pasport Malaysia. Mungkin ada dalam kalangan kamu yang ada pasport Malaysia. Ya, pasport ini merupakan identiti apabila kita ingin bergerak ke luar negara. Jadi kepada murid-murid yang bahasa melancong ke luar negara, pastinya memiliki pasport. Ya, setiap warga negara Malaysia yang ingin melakukan perjalanan ke luar negara perlu memohon dokumen iaitu pasport Malaysia. Ya, pasport ini penting apabila kita bergerak ke luar negara kerana ia menunjukkan kita sah sebagai warga negara Malaysia yang berkunjung ke luar negara dan perlu diperbarui 5 tahun sekali. Dalam pasport terkandung beberapa maklumat seperti nama, warga negara, tarikh lahir, tempat lahir, nombor pasport dan nombor kad pengenalan. Selain itu, terdapat juga maklumat jantina, tinggi, tarikh pasport dikeluarkan, tarikh tamat tempoh dan gambar turut dipamerkan dalam pasport. Kamu boleh lihat ya dalam buku teks. Nah, itulah contoh pasport ya, seperti kita belajar tentang my card ya. Pasport juga mengandungi ciri-ciri keselamatan. Yang pertamanya mengandungi chip, alur keselamatan berwarna dan cahaya ultraungu untuk mengesahkan ketulinannya. Jadi kita boleh lihat ya, jika kamu ada pasport, kamu boleh rujuk pasport kamu sama ada memiliki ciri-ciri keselamatan yang dinyatakan.
Pasport ini penting yang dibawa untuk melancong dan ataupun urusan ke luar negara untuk mengesahkan kita adalah identiti rakyat Malaysia. Okay, ya, sama seperti MyCard. MyCard juga mempunyai ciri-ciri keselamatan yang pernah kita belajar sebelum ini. Jadi begitu juga dengan pasport, kita perlu menjaganya sebaik-baik dan perlu diperbaharui 5 tahun sekali. Jelas ya murid-murid, ini cerita tentang pasport Malaysia. Jadi selepas ini kita akan melakukan imlak teks. Okay, di sini cikgu akan membaca dua perenggan. Kamu perlu bersikap jujur, tutup buku teks kamu. Kemudian kamu keluarkan buku tulis dan alat tulis. Kamu dengar baik-baik apa yang cikgu sampaikan ini. Dan kamu perlu ya menulis dengan ejaan dan tanda baca yang betul. Okay, jelas? Okay, tentu kamu sudah bersedia. Okay, cikgu akan membaca dua perenggan teks yang terdapat di dalam bacaan kita sebentar tadi. Okay, murid-murid sudah bersedia? Dengar baik-baik bacaan cikgu dan kamu boleh mengeja dengan ejaan yang betul. Bahagian dalam pasport ini mempunyai maklumat pemilik seperti nama, warga negara, tarikh lahir, tempat lahir, nombor pasport dan nombor kad pengenalan. Selain itu, maklumat tentang jantina, tinggi, tarikh pasport dikeluarkan, tarikh tamat tempoh dan gambar turut dipamerkan. Okay, perenggan yang kedua. Pasport Malaysia mempunyai pelbagai ciri keselamatan. Antaranya termasuklah penggunaan chip, alur keselamatan berwarna dan cahaya ultra ungu untuk mengesahkan ketulinannya. Okey, baiklah murid-murid, kamu telah mendengar imlak yang cikgu baca tadi dan cikgu harap kamu dapat mengeja dua perenggan yang telah dibaca tadi dengan ejaan dan tanda baca yang betul. Jadi kita teruskan dalam aktiviti yang seterusnya. Okay, ini ialah latihan interaktif World Games berkaitan dengan topik yang kita pelajari pada hari ini. Kamu boleh pergi ke link video penerangan cikgu, kamu boleh klik link interaktif game dan kamu boleh bermain secara dalam talian. Ya, kepada murid-murid cikgu yang tidak mempunyai data, kamu boleh mencetak ataupun menyalin tugasan ini ke dalam buku. Sekiranya kamu tidak dapat menyelesaikan tugasan pada hari ini, kamu boleh meneruskan pada hari yang berikutnya. Okay, jelas ya murid-murid? Sebelum cikgu mengakhiri topik pembelajaran kita pada hari ini, cikgu ingin kongsikan nilai murni kita pada hari ini iaitu sifat bertanggungjawab. Ya, jika kita mempunyai pasport, pastikan kita menjaganya dengan sebaik-baiknya kerana pasport merupakan identiti kita sebagai rakyat Malaysia. Jika berlaku kehilangan, kecurian, kita perlu mengambil tindakan segera melaporkan kepada pihak polis. Kita tak nak pasport kita yang hilang itu telah disalahgunakan oleh pihak yang tidak bertanggungjawab. Jelasnya murid-murid, sampai di sini saja perkongsian ilmu cikgu. Kita akan sambung kelas PDPR yang seterusnya. Ingat pesanan saya, anda belajar, anda hebat. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.